Saya tengah tunggu suami saya tanya dekat kedai ni boleh tak rekod. Emak. Emak. Tak. Kalau awak cakap macam tu betul lah setuju. Awak cakap tak gemuk cakap ke? Tiada bintang bersinar. Tiada lagi bumi berputar. Tiada lagi bumi kan berputar. Mana? Ya, bukan dukung tu. Tu ada, tengok tu atas tu. Kena tengok tu. Cumi. Cumi. Cakap. Apa? Okey, dah sampai dah. Wow. Semua perempuan ke? Ni. Ha. Jom. Ada perempuan ke? Mana lelaki? Tu ke? Jom. Tambah sambil. Oh, kekush. Ha. Oh. Nak kena buka kasut tak? Saya tengah tunggu suami saya tanya dekat kedai ni boleh tak rekod. Suami saya tengah tunggu nak tanya dekat owner ni boleh ke tak rekod kat sini. Isemnya suami saya. Isemnya suami saya ni. Wah. Wow.